Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula masukkan minyak. Hari ini Zul nak buat cara berlauk. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang merah putih yang diblend. Ada order dari customer 100 biji je cara berlauk. InsyaAllah Zul nak siapkan. Siapkan inti ayam dahulu. Tumis sehingga pecah minyak ya. Masukkan rempah. Masukkan sebut cili. Rempah tu rempah daging ya. Boleh je nak tukar rempah ikan boleh. Tak ada masalah pun. Okey, sebatikan dahulu. Okey, dalam kira-kira 5 atau 6 minit. Masukkan isi ayam ataupun isi daging. Isi ayam tu letak banyak eh. Banyak-banyak baru sedap. Macam Zul tuang tadi tu kan banyak. Isi ayam tu kalau nak potong kecil-kecil pun boleh terpulang. Sedapnya. Letak ayam banyak ni memang sedap. Bila makan je cara berlauk tu, sedap. Tadi kan kira-kira jam 8-5 minit ada orang call Zul. Dia tanya pasal cara berlauk ni lah. Bismillahirrahmanirrahim, letak garam. Dia tanya berapa ringgit 100. 100 biji tu berapa ringgit. Lepas tu Zul cakap 100 biji Zul jual RM50. Cara berlauk yang penuh membu lauk tu lah. Zul ni kalau buat cara berlauk, Zul tak suka yang letak serunding kering hitam tu. Zul tak suka. Zul suka letak yang macam ni fresh, yang ada supnya, yang ada cili. Best. Letak gula. Lepas tu dia tanya lah kat Zul. Dia kata berapa sebiji. Oh, Zul tak tahu pula berapa sebiji. Kira lah Zul cakap. Lepas tu dia kira, dia cakap dalam 50 sen satu biji. Dia kata dia nak tempah dengan Zul. Dia nak buat berniaga. Lepas tu Zul cakap kalau nak buat berniaga, tempah anak letak dalam plastik satu-satu pula, nanti tak berbaloi. Saya takut orang tak beli. Kesian awak nanti rugi. Saya cakap macam tu. Lepas tu customer Zul cakap dia buat catering. Dia nak order banyak macam ni. Bolehlah dia letak untuk catering. Untuk yang sekaligus banyak order tu kan. Bolehlah dia nak ambil, dia nak jual 70 sen satu biji. Katanya dia dapatlah untung 20 sen atas satu biji ni. Zul cakap kalau macam tu boleh, awak boleh lah. Kalau awak tak buat macam tu, saya takut awak rugi. Zul cakap macam tu lah. Lepas tu dia cakap, yang customer Zul ni cakap, dia dah survey dah dengan semua orang semuanya mahal-mahal. Dengan Kak Zul je setakat ni, dia cari yang okey, yang murah. Alhamdulillah lah, Zul tak tahu harga orang lain. Zul cuma cakap apa yang dia cakap. Itulah ceritanya. Zul nak buat pagi ni, cara berlauk. Alhamdulillah kan, rezeki Allah Ta'ala untuk kita semua. InsyaAllah amin. Masukkan air asam jawa. Masukkan sedikit kicap nak bagi color cantik. Kemudian masukkan carrot. Carrot ni Zul suka potong dadu kecil macam ni. Boleh juga kalau nak sagat. Terpulang. Carrot ni satu biji Zul letak. Tunggu dia betul-betul masak dan carrot tu lembut. Alhamdulillah. Inti ni dah masak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah masak dah. Dah boleh tutup api. Ini ialah sayuran yang Zul letak atas cara berlauk, cili merah dan juga daun sup. Nak tukar kepada daun bawang pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim. 1 kg tepung gandum. Ada baki juga sikit lagi. Banyak ni, baki dalam plastik lagi. Kira-kira 1 cawan setengah. Sedikit garam. 1 biji telur. Nak 2 biji pun boleh. Kalau buat sikit-sikit tu, boleh guna blender ya. Zul ni banyak. Nak guna mixer besar tu, tak apalah. Zul guna tangan je. Tak cukup lagi ni air. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ni payah sikit lah Zul nak bagi tahu sukatan. Sebab ini yang order punya. Zul tak buat yang sikit-sikit. Kalau sikit-sikit pakai cawan-cawan tu mudah Zul bagi tahu kan. Ini yang 100 biji punya ni. Kalau tak cukup nanti Zul akan tambah lagi. Adunan ni Zul akan buat dahulu. InsyaAllah. Masukkan santan ni. Santan kara. Masukkan santan kara. Kalau kita guna, kalau Zul guna santan yang dari pokok tu, yang ori tu, Zul tak letak minyak. Yang tu dah ori, dah ada minyak santan tu. Yang ini Zul akan masukkan sedikit minyak. Ada faedahnya letak minyak ni. Nanti kalau kita bakar, dia payah sikit nak lekat. Dia mungkin lekat, tapi payah sikit lah. Satu lagi, yang lekat-lekat dia acuan tu, sebab acuan tu jarang kali kita guna. Dia lekat lah. Okay. Nampak tu pekat sangat. Zul nak tambah lagi air. Masukkan berwarna kuning telur. Boleh juga kalau nak letak serbuk kunyit. Itu best juga.
untuk rasa dia best. Ada rasa sedap kalau kita letak serbuk kunyit. Dia nak letak juga sikit. Dia ada aroma lain sikit. Cara belauk ni. Itu beza dia. Dia ada beza dia. Sikit lagi. Bau pun dah sedap dah. Bau adunan ni. Ada satu bahan tambahan yang orang zaman dulu tak letak. Saja Zul letak. Ini serbuk baking powder. Serbuk apa? Penaik. Letak satu sudu besar. Tak nak letak pun jadi. Hari ingat Zul letak, hari tak ingat Zul tak letak. Terpulanglah. Zul hanya bagi tahu yang asas nak buat ni. Okay. Okay. Tengok. Zul nak yang macam ni. Tepung yang lekat di sudu tu macam ni. Macam ni. Okay. Payahlah kan. Macam ni, macam ni. Tapi nanti dah biasa buat, InsyaAllah hasilnya baik. Okay, nak bakar. Sapu minyak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'un alim. Sapu minyak semuanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, tunggu dia panas, nanti masukkan adunan. Bismillahirrahmanirrahim, dah panas. Masukkan inti. Masukkan hiasan. Masukkan cili. Tutup. Ulangi yang sebelah sana. Tunggu sehingga betul-betul masak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah masak agaknya. Cek dulu. Belum lagi. Okay, tengok yang ni. Okey, alhamdulillah dah masak yang tu. Alhamdulillah, inilah hasil bakar yang pertama. Zu akan siapkan semuanya 100 biji dan yang lebih tu Zu akan siapkan juga untuk iftar. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah, ada satu acuan lagi yang belum siap. Zu nak letak dalam bekas ni. Okay, dah cukup dah 5 bekas ni 100 biji.